الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. ما شاء الله ما شاء الله. حضر معنا مدرسة تحفيظ الرازي وتزكية كذلك ما شاء الله. بارك الله فيك. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. Qala al-musannif al-imam al-habib Abdullah bin Alawi Muhammad al-Haddad rahimallahu ta'ala fi kitabih Risalatul Muawanah wal Muzahara wal Mu'azarah wa nafa'ana Allahu bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin Allahumma amin. Ila an qala faslun, utamakan anggota kanan. Wahai saudaraku, hendaklah anda selalu menggunakan anggota kanan pada semua urusanmu, kecuali pada ketika menghilangkan najis, yakni waktu bercebok dan menghilangkan segala macam kotoran, ataupun ketika masuk pada tempat-tempat yang ada kaitannya dengan najis dan kekotoran. Pada tempat-tempat ini semua, hendaklah anda menggunakan anggota kiri. Kemudian jika anda bersin, hendaklah anda merendahkan suaramu dan tutup mulutmu dan bacalah Alhamdulillahirrabbilalamin. Segala puji bagi Allah, Tuhan semesta alam. Jangan berludah melainkan pada arah kirimu ataupun di bawah kaki yang kiri. Jangan biarkan barang-barang terdedah. Wahai saudaraku, hendaklah anda menutup semua tempayan air dan tempat-tempat air yang lain. Menyimpan pinggan mangkuk pada tempat yang tertutup. Pintu rumah pun hendaklah selalu ditutup, terutama sekali ketika waktu tidur atau keluar rumah. Jangan tidur sehingga anda memadamkan semua api yang terdapat di dalam rumahmu, sama ada lampu-lampu atau yang seumpamanya. Jika bekas itu tertinggal terdedah atau tempat air terbuka, maka jangan anda meminum air yang ada padanya. Dan jangan memakainya kecuali pada barang-barang yang dibolehkan membersihkannya dengan air yang mutanajis, yakni air yang pernah dibasuh najis dengannya. Dan dia ini adalah tahir, tak akan tetapi ada bahaya pada penggunaannya. Tuan Guru Syekh Ibnu Arabi ada menyatakan di dalam kitabnya Al-Futuhat Al-Makkiyah bahawa pada setiap tahun ada suatu malam yang diturunkan bermacam-macam penyakit. Maka tiada terdapat suatu bekas atau gelas dan sebagainya yang terdedah atau tempat air yang terbuka terisi air, melainkan penyakit itu akan menyentuhnya. Sebab itulah Rasulullah SAW menyuruh supaya ditutup semua mulut-mulut tempat dan tempat simpanan air dan disimpan pinggan mangkuk dengan tertutup. Jika anda tiada mendapati sesuatu yang boleh ditutup dengannya, maka letakkanlah di atasnya sebatang kayu dan sebutkan nama Allah di atasnya. Kemudian bertawakallah kepada Allah. Sesungguhnya Allah suka kepada orang-orang yang bertawakal kepadanya. Nah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Salatu wassalam ala sayyidina Rasulullah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Al-Imam Abdullah bin Al-Haddad dalam kitabnya Risalatul Muawanah mengatakan, hendaklah kamu membiasakan diri mendahulukan atau menggunakan anggota kanan, baik itu pada tangan atau pada kiri, pada kaki. yakni menggunakan kanan pada tangan dan juga kaki di tempat-tempat yang baik, di tempat-tempat yang syarif, tempat-tempat yang mulia. Dan menggunakan bahagian kiri pada tangan dan juga kaki pada hal-hal yang biasanya tempat yang kurang ada kemuliaan padanya. Tempat-tempat yang mulia seperti ketika kita memberi atau menerima pemberian, maka menggunakan tangan kanan ketika memberi dan menggunakan tangan kanan ketika menerima. Demikian ketika mengambil sesuatu, memindahkan barang, maka menggunakan tangan kanan bila memindahkan barang, mengambil barang, dan tidak menggunakan tangan kiri. Ketika bersalaman, berjabatan tangan, maka menggunakan tangan kanan. Ketika makan, menggunakan tangan kanan. Ketika minum, menggunakan tangan kanan. Wahakadha dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau disifatkan annahu yuhibbut tayammunah atau tayammunah fi kulli ahwalih,
baginda Rasulullah suka pada kanan pada setiap keadaannya. Sehingga dinyatakan beliau kalau menyikat rambut, maka sebelah kanan dulu. Pada bagian rambut sebelah kanan disikat oleh beliau. Lalu kemudian bahagian kiri. Dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suka pada bahagian kanan. Kalau memakai selipar, maka beliau akan menggunakan kaki kanannya dulu. Kalau pakai baju, juga akan menggunakan tangan kanannya dulu. Kalau pakai baju, tangan kanan dulu, kemudian ke kiri. Kalau keluar, kiri dulu, baru kanan. Kalau potong kuku, kanan dulu, baru kiri. Kalau potong kuku bagian kaki, start kanan dulu, baru kiri. Faham dong? Kalau merapikan misai, start kanan dulu, baru kiri. Wahakadha baginda Rasulullah suka kepada bahagian kanan terlebih dahulu, lalu kemudian diikuti dengan bahagian kiri. Demikian juga pada kaki. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila mengajarkan kalau seorang masuk masjid, maka akan menggunakan kaki kanan. Keluar masjid, menggunakan kaki kiri. Masuk rumah, menggunakan kaki kanan. Keluar rumah, menggunakan kaki kiri. Jibah al-Bukhari. Wahakadha baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suka kepada bahagian kanan dalam hal-hal yang baik. Namun bila hal-hal yang kurang baik, tempat tandas atau tempat yang biasanya di situ hal-hal yang kurang tidak mudah untuk berbuat satu ketaatan seperti di pasar contohnya, maka dimulakan dengan bahagian kiri. Masuk tandas, kaki kiri. Kemudian masuk pasar pun juga kaki kiri. Apa sebabnya pasar kaki kiri? Disebabkan ahabbul biladi ilallahi masajiduha wa abghadul biladi ilallahi aswaquha. Tempat yang paling disenangi oleh Allah adalah masjid. Tempat yang tidak disenangi oleh Allah adalah pasar. Apa sebabnya? Sebabnya syaitan suka di pasar. Apa sebab syaitan suka di pasar? Disebabkan suka mengacau dan mengganggu. Orang jual beli tak jujur, berteriak sana sini, bersumpah pun palsu juga. Maka oleh sebab itu, kalau masuk pasar, kakinya kaki kiri. Walaupun di situ tempat untuk berniaga, mencari rezeki, karena terkadang, karena tempat itu adalah tempat yang kerap biasanya berlaku hal-hal yang kurang baik. Hadza berkenaan dengan baginda Rasulullah suka mendahulukan kanan. Bila seorang mandi, contohnya kan, mandi besar, selepas kepala ini kanan dulu. Kalau seorang mandikan jenazah, kanan dulu. Faham dong? Karena lebih kepada bersuci, mendahulukan yang kanan. Ketika beristinja, dengan tangan kiri, sebab terkait dengan najis. Wahakadha baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau pernah minum, selepas minum, ada kanan ada orang, sebelah kiri pun ada orang. Maka didahulukan sebelah kanan. Sehingga satu hari baginda Rasulullah duduk, minum, lalu sebelah kanan Nabi ada Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma. Di sebelah kirinya ada Khalid ibn al-Walid. Khalid ibn al-Walid lebih senior, lebih tua. Abdullah bin Abbas waktu itu masih muda, masih remaja. Jadi dalam hal ini Nabi kalau ikut tartibnya maka mendahulukan sebelah kanan. Kalau ikut adab usianya, orang lebih tua mempunyai hak untuk diutamakan berbandingkan yang lebih muda. Inna min ijlalillah ikram dhi asyaibatil muslim.
bahagian daripada memuliakan Allah kalau menghormati orang yang lebih tua umurnya daripada kalangan orang Islam. Ada dua orang sahabat Nabi datang, dua-dua ingin bercakap kepada Nabi. Kata Nabi, kabbir, kabbir. Yang tua dulu bercakap. Dan di antara adab menjadi imam, kalau ilmunya sama, alimnya sama, hafazan Qur'annya pun sama, siapa yang lebih jadi imam? Yang lebih tua umurnya. Kalau dari segi keilmuannya sama. Dan dalam hal ini umur memiliki hak juga untuk dihormati dengan mendahulukan yang lebih tua berbandingkan yang muda. Dalam hal ini, dari segi umur, Khalid bin Walid lebih tua daripada Abdullah bin Abbas. Dengan demikian, dia lebih diutamakan berbandingkan kepada Abdullah bin Abbas. Tapi kalau ikut tertib antara kanan dengan kiri, kanan lebih didahulukan. Jadi macam mana? Kata baginda Rasulullah mengatakan Abdullah bin Abbas, minta izin, ini minuman haknya kamu, karena kan sebelah kanan. Maka minuman ini aku berikan kepada yang lebih tua daripada engkau. Tengok Nabi minta izin kepada Abdullah bin Abbas, walaupun dia kecil. Tengok akhlak dan adabnya macam mana. Tak ada, budak kecil tak apa. Tak ada macam tu. Diberikan penghargaan oleh Nabi adab wal akhlak. Kata Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu, katakan, ya Rasulullah, saya tak akan mendahulukan orang lain untuk dapat berkat daripada engkau. Minuman yang engkau minum tu aku nak dulu, orang lain tak kisah. Diambil juga. Pasal apa? Bukan tanah hormat dari Khalid bin Walid, pasal ambil berkat bekas Nabi minum tu. Kalau Khalid bin Walid minum dulu, dia dapat berkat lebih, aku pun tak dapat. Jadi maksud Sayyidina Abdullah bin Abbas bukan ingin atau bukan tidak sopan kepada yang lebih tua, tetapi lebih melihat kepada ingin mendapatkan barakah lebih daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faham tom? Idan hada berkenaan dengan pentingnya mendahulukan anggota kanan atau menggunakan kanan pada tempatnya. Fil hadis dinyatakan juga bahwasanya orang yang dilindungi oleh Allah di hari tiada perlindungan kecuali perlindungannya Allah, orang yang berinfak dengan tangan kanan, tangan kiri tak tahu. Maknanya yang memberi tangan kanan. Nah, kemudian bayam bagi dan bilakah engkau bersin, maka hendaklah rendahkan suaramu. Yani jangan bersin, jiran pun boleh dengar. Jangan bersin bilik sebelah boleh dengar. Jangan bersin macam letak speaker. Sengaja dikuatkan suara. La. Bila bersin usahakan suara itu dipendam. Jangan sampai suara terlalu kuat. Olehada digalakkan kalau seorang bersin tutup ke sebelah kiri. Bukan terus ke kiri seperti ini. Tapi lebih ke hadapan seperti ini. Karena menghormati sebelah sini ini malaikat yang catat kebaikan, yang sebelah kiri malaikat pencatat yang perbuatan maksiat yang kita lakukan. Sehingga kalau bersin bukanlah ke kiri sangat, bukan pun ke kanan, tapi lebih ke hadapan, ke kiri sikit. Sambil tunduk ke bawah. Jangan sampai bersin sampai ke depan. Dan tutup macam ni. Dan waqul alhamdulillah rabbil alamin. Al-hadha dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, haqqul muslim 'alal muslim khamsun. Hak orang Islam dengan orang Islam ada 5. Raddut tahiyyah, menjawab salam. Wa ijabatud da'wah, mendatangi jemputan. Wa iyadatul marid, menziarahi orang sakit. Wa tasyi'ul janazah, mengikuti janazah. Wa tashmitul atis idza hamidallah, dan menjawab dengan doa kepada orang yang bersin bila mengucap alhamdulillah. Apa jawabannya? Yarhamukallah. Ada orang bersin alhamdulillah, so kita jawab yarhamukallah.
Habis kalau dia tak mengucap alhamdulillah, apa patut kita buat? Ingatkan kepada dia supaya mengucap alhamdulillah. Kalau orang bersin tak mengucap alhamdulillah, ingatkan kepada dia. Qul alhamdulillah. Sebut alhamdulillah. Supaya apa? Supaya bersyukur kepada Allah, karena dalam orang bersin itu berbagai penyakit dibuang oleh Allah Subhanahu wa taala, bakteria dibuang sehingga dia terselamat daripada beberapa perkara yang berbahaya kepada tubuh badannya. Oleh sebab itu orang bersin mengucap alhamdulillah, dan orang yang mendengarkan menjawab yarhamukallah. Dan orang yang bersin tadi yang mengucap alhamdulillah, kalau dijawab oleh orang lain dengan yarhamukallah, orang itu dah tunaikan hak sebagai orang Islam dengan orang Islam. Maka yang bersin patah balik lagi doakan dia. Macam mana dia doakan kepada kita yang bersin, kita doakan kepada dia. Yahdikumullah wa yuslih balakum. Semoga Allah memberi hidayah kepada engkau dan Allah memperbaiki kepada hati engkau. Indah hubungan orang Islam dengan orang Islam, saling mendoakan satu dengan yang lain. Nah, wala tabsuk illa an shimalika wa tahta qadamika al-yusra. Dan janganlah kamu meludah ke hadapan, atau dalam engkau kalau meludah di sebelah kiri atau sebelah bawah yang lebih hampir kepada kakimu yang kiri. Kita dilarang meludah ke hadapan macam ni. Lebih-lebih lagi kalau menghadap qiblah. Kalau baginda Rasulullah satu hari nampak wajahnya merah dan marah karena nampak ludah di arah kiblat atau di dinding arah kiblat. Oleh hadza fil hadis dinyatakan uridat alayya a'malu ummati mahasinha wa masawi'uha. Akan dihantarkan kepada aku amal perbuatan umatku yang baik dan yang tidak baik. Fawajadtu min mahasini a'maliha al-adha yumatu anit tariq. Aku dapati amal perbuatan baik yang dihantarkan kepadaku adalah benda tajam yang boleh mengganggu, diketepikan, diselamatkan. Kalau kita nampak benda tajam di jalan boleh mengganggu orang, kita letakkan di tempat yang selamat supaya tak mengganggu orang. Perbuatan itu baik, catat dan disampaikan kepada baginda Rasulullah. Wajatu min masawi amaliha, dan aku dapati daripada perbuatan yang tak baik dilakukan oleh seseorang, an-nukha'atu takunu fil masjid falam tudfan. Orang meludah di masjid namun tidak dibersihkan atau ditanam dengan tanah. Dahulu itu masjid bukan macam sekarang, karpet cantik sekarang. Dulu bawah itu ya tanah macam tu. Kadang-kadang dalam keadaan seorang itu mungkin ada kaha atau nak meludah. Jadi kalau terludah di dalam situ, cara membersihkannya adalah dengan menutup ludah itu dengan dengan tanah, yakni ditanam, ditutup dengan pasir atau dengan tanah. Namun tetap tidak dibenarkan meludah di masjid, apatah lagi menghadap ke al-qiblah. Nah, kalaupun meludah antara sebelah kiri atau bahagian kehadapan bawah lebih dekat kepada kaki sebelah kiri. Nah, dan hendaklah kamu menutup mulut-mulut bekas. Maksudnya adalah merujuk kepada setiap rumah ini ada bekas, mungkin cawan, mungkin mangkok, mungkin periuk. Ya. Kalau kita diperintahkan untuk menutup bekas-bekas yang ada dalam rumah kita, khususnya di waktu malam. Kalau bila hadis menyatakan auki siqa'aka wadhkur ismallah wa khammir ina'aka wadhkur ismallah walau an tu'rada alaihi 'uda. Tutuplah siqa'ak. Siqa' ini kalau kulit kambing yang dijahit untuk diisi air, kemudian kalau kita perlu air, kita tuangkanlah. Nah, itu yang untuk
yang mulut atas itu untuk penuangan air, itu namanya siqa. Jadi mulut untuk nak tuang, mulut kulit untuk menyimpan air atau apa saja yang disimpan dalam kantong, maka mulutnya di atas itu ditutup. Kalau bekas, mungkin mangkok, maka hendaklah letak penutup juga. Kalau itu kain atau terbuat daripada kulit, pakai tali lah. Kalau itu mangkok, apa saja yang diletakkan ditutup untuk mangkok. Walau udan, kata Nabi, walaupun hanya satu kayu kecil untuk menutupnya. Dan sebut bismillah. Ketika nak menutup mulut kantong, bismillah. Ketika menutup mulut bekas, bismillah. Tujuannya adalah supaya terselamat daripada penyakit yang kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau bersabda, pada 1 tahun ini ada malam yang pada malam itu penyakit akan turun dan masuk kepada bekas-bekas atau kantong-kantong yang tak tertutup. Maka kalau didapati kantong yang terbuka, baik kantong itu berisi makanan atau minuman, atau bekas yang terbuka berisi makanan atau minuman, kalau bertepatan dengan malam itu penyakit sedang akan menempati kantong terbuka dan bekas tertutup yang tak tertutup dan tak diikat, maka isi kantong dan bekas itu akan kena penyakit, akan dijatuhi macam virus. Sehingga kalau orang tak sedar, pagi-pagi dia minum. Dan yang masuk ke tubuhnya adalah virus, penyakit. Sehingga dia pun akan terkena kepada bahaya virus itu. Oleh sebab yang demikian, baginda bersabda, Auki siqa'aka, ikat siqa', yakni kantong kamu. Dan baca bismillah. Tutup pinggan atau mangkok itu. Walaupun dengan kayu kecil. Dan bacalah bismillah. Wa aghliq babak. Tutuplah pintu rumah kamu. Karena syaitan tak akan masuk ke rumah seseorang yang pintunya tertutup. Dan matikan lampu. Dulu lampu ini pakai lampu minyak. Dan baginda Rasulullah menceritakan kalau terkadang di waktu malam ini ada binatang yang sengaja mendekati lampu minyak yang sedang menyala untuk membawa macam benang, dan benang itu dikenakan kepada api sehingga benang itu terbakar dan kena kepada kain dan boleh membakar satu rumah. Atau boleh tumpahkan itu api dengan minyaknya sehingga boleh membakar satu rumah. Oleh sebab yang demikian digalakan untuk memadamkan api sebelum tidur. Yakni lampu lah maksudnya. Naam. Wa hakadha bil hadis yang telah disampaikan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa bil hadis dinyatakan katanya, fa inna syaitan la yaftahu ghalqan wa la yahillu wika'an wa la yakshif ina'an wa innal fuwaisiqah tadrimu 'ala an-nas bainahum aw baitahum aw buyutihim. Kata baginda Rasulullah dalam hadis dinyatakan, tutuplah rumah-rumah kamu dan baca bismillah. Sesungguhnya syaitan tidak akan masuk rumah yang tertutup. Atau syaitan tak boleh membuka rumah yang pintunya tertutup, tapi ditutupnya baca bismillah. Kalau hanya tutup saja macam tu, syaitan ni tak perlu ada buka pintu nak masuk, orang boleh dengar nanti. Ya, syaitan dia makhluk yang halus, boleh masuk rumah walaupun pintunya dalam keadaan tertutup. Tapi kalau baca bismillahirrahmanirrahim, tutup pintu, bismillah dengan menutup itu yang menghalang syaitan, tak boleh masuk. Macam mana bismillah ketika kita makan menghalang syaitan untuk makan katanya makanan. Paham tuh? Kalau sesungguhnya syaitan tidak dapat membuka pintu yang ditutup dengan mengucap bismillah. Wadfi misbahaka, padamkan lampu kamu. Wadhkur ismallah, dan bacalah bismillah. Wa khammir ina'aka,
Tutuplah mangkuk kamu. Walau bi'udin, walaupun dengan ud. Ud ini macam kayu kecil. Dan bacalah bismillah. Wa auqi siqa'aka wadhkur ismallah. Naam. Fil hadis yang lain dinyatakan bahwasanya sesungguhnya al-fuwaisiqah. Al-fuwaisiqah ini binatang yang dinamakan fuwaisiqah, yaitu tikus atau cicak yang boleh untuk merobohkan atau membawa benang kecil untuk didekatkan pada api sedang menyala sehingga benang itu boleh terbakar dan membakar barang-barang yang mudah terdedah untuk terbakar bila terkena api. Hadza diingatkan oleh Imam Abdullah bin Al-Haddad apa yang patut kita lakukan sebelum tidur. Nah, juga menutup pintu rumah sebelum tidur tujuannya adalah untuk tidak mudah atau tidak dapat pencuri masuk dan juga tidak dilihat keadaan kita sedang tidur bila dalam keadaan pintu terbuka. Kalau tertutup atau boleh nampak. Nah. Ayo gerak. Faslun, perihal iktikaf. Selalulah duduk di masjid. Hendaklah anda biasakan diri datang dan duduk di masjid dengan niat iktikaf, kerana masjid itu adalah rumah Tuhan dan tempat yang paling dimuliakan oleh Allah Ta'ala. Nabi alaihissalam telah berkata, Al-masjid baitu kulli taqiyyin. Masjid itu adalah rumah semua orang yang bertakwa. Sabda beliau lagi, Idza ra'aitumur rajul ya'tadul masjid fashhadu lahu bil iman. Masajid. Idza ra'aitumur rajul ya'tadul masajid fashhadu lahu bil iman. Jika engkau lihat seorang lelaki yang suka datang ke masjid, maka saksikanlah baginya keimanan. Allah Ta'ala telah berfirman, Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir. Hanya saja yang memakmurkan rumah-rumah Allah ialah siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhirat. Nabi SAW telah menjanjikannya pada 7 orang yang akan dinaungi Allah di naungan arasy-Nya pada hari tiada naungan yang lain selain naungan Allah saja. Lalu beliau mengatakan, seorang lelaki yang hatinya sentiasa bergantung kepada masjid-masjid, apabila dia keluar daripadanya, segera dia akan kembali kepadanya lagi. Akan tetapi ketika anda duduk di masjid itu, hendaklah menjaga adabnya dan memberikan sepenuh kehormatan kepadanya. Meninggalkan cerita-cerita yang tidak wajar, apatah lagi yang dilarang serta yang dihukumkan haram. Jika anda teringat hendak berbicara dengan sesuatu dari perkara-perkara dunia, hendaklah anda keluar masjid dan jangan berbuat apa pun di dalam masjid itu selain kerana beribadat semata. Kerana masjid itu tiada dibangunkan melainkan dengan sebab itulah, yakni untuk beribadat kepada Allah di dalamnya. Allah telah berfirman, Fi buyutin adzinallahu an turfa'a wa yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratu wa la bay'un an dzikrillahi wa iqamis salati wa ita'iz zakat yakhafuna yawman tataqallabu fihi al qulubu wal absar liyajziyahumullahu ahsana ma 'amilu wa yazidahum min fadlihi Wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Di dalam rumah-rumah Allah yang diizinkan Allah untuk dimuliakannya dan disebut di dalamnya namanya, tempat bertasbih mensucikan Allah di dalamnya di waktu pagi dan petang oleh orang-orang lelaki yang tidak melalaikan mereka perniagaan dan jual beli daripada mengingati Allah dan mendirikan solat serta mengeluarkan zakat. Mereka itu gentarkan hari di mana berbalik padanya hati dan pemandangan, kerana Allah hendak memberikan mereka balasan apa yang telah mereka kerjakan dan menambah lagi dari kekurniaannya, dan Allah memberikan rezeki kepada siapa yang disukainya tanpa perhitungan. Dahulukan kaki kanan bila masuk masjid. Kemudian apabila anda hendak memasuki masjid itu, hendaklah anda mendahulukan kakimu yang kanan dan bacalah doa yang berikut ini. Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma gfirli dhunubi waftah li abwaaba rahmatik.
dengan menyebut nama Allah dan selawat ke atas Rasulullah. Ya Allah, ya Tuhanku, ampunilah bagiku semua dosa-dosaku dan bukakanlah bagiku semua pintu-pintu rahmat-Mu. Ingat, jangan sampai anda duduk sebelum bersembahyang 2 rakaat, yakni tahiyatul masjid. Jika anda tidak dapat melakukan sembahyang 2 rakaat itu, bacalah 4 kali dari zikir ini. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Maha suci Allah dan segala puji bagi Allah dan tiada Tuhan melainkan Allah dan Allah Maha besar. Bila anda hendak keluar dari masjid, dahulukan kakimu yang kiri dan bacalah begini. Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma gfirli dhunubi, waftah li abwaba rahmatik, a'udzubillahi minasyaitanir rajim wa junudih. Dengan menyebut nama Allah dan selawat ke atas Rasulullah. Ya Allah, ya Tuhanku, ampunilah bagiku segala dosa-dosaku dan bukakanlah semua pintu-pintu kekurniaan-Mu. Aku berlindung diri dengan Allah dari syaitan yang terkutuk dan askar-askarnya. Jawablah seruan muazzin. Jika anda mendengar suara muazzin, maka ucapkanlah sama seperti apa yang disuruhkan, kecuali pada hayya 'alas salah, hayya 'alal falah. Maka ucapkanlah pula la haula wala quwata illa, tiada daya dan upaya melainkan dengan Allah. Dan pada as-salatu khairum minan naum, yakni solat itu lebih baik dari tidur, ucapkanlah sadaqta wa bararta. Engkau memang berkata yang benar dan yang baik. Apabila sudah selesai menjawab azan muazzin tadi, maka berselawatlah ke atas Nabi SAW. Kemudian bacalah pula doa ini. Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tammah wassalatil qa'imah ati Muhammadinil wasilata wal fadilah wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adtah. Ya Allah, ya Tuhanku, yang empunya seruan yang sempurna dari sembahyang yang Engkau didirikan. Kurniakanlah junjungan kita Nabi Muhammad kedudukan yang mulia dan tempat yang utama, dan anugerahkanlah baginya pangkat yang terpuji yang Engkau janjikan untuknya. Perbanyakkanlah dari doa di antara azan dan iqamat sesuai dengan sabda Rasulullah SAW. Ad-du'a'u bainal adhanain la turad. Doa di antara azan dan iqamat tidak akan tertolak. Di antara doa yang warid pada masa ini ialah doa ini. Allahumma inni as'aluka al-afiyah fid din wa dunya wal akhirah. Afwa wal afiyah. Afwa wal afiyah. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyah fid din wa dunya wal akhirah. Ya Allah, ya Tuhanku, sesungguhnya aku memohonmu keafiatan di dunia dan akhirat. Doa ini dianjurkan juga sebagai doa yang sunat pada selain masa itu, maka hendaklah anda membacanya kerana dia adalah doa yang menyeluruh dan utama. Anjuran untuk kita mengimarahkan rumah Allah Subhanahu wa taala. Innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yawmil akhir. Naam. Fi buyutin adzinallahu an turfa'u yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil ghudu wal asal rijalun la tulhim tijaratun wala bai'un an dzikrillah. Naam, mengimarahkan masjid dengan salat 5 waktu, mengimarahkan masjid dengan i'tikaf. Oleh hadza di dalam Al-Qur'anul Karim Allah Subhanahu wa taala menganjurkan kepada kita untuk i'tikaf. Faham dong? Wabil hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau beriktikaf di masjid khususnya di bulan Ramadan al-Mubarak. Semoga Allah sampaikan kita ke bulan Ramadan. Wa ba'dhu salihin kalau masuk masjid, masuk kaki kanan dan berhenti sesaat. Nawaitul i'tikaf fi hadzal masjid ma dumtu fillahi ta'ala. Sahaja aku i'tikaf di masjid ini karena Allah Ta'ala. Apakah i'tikaf itu? I'tikaf artinya berdiam di masjid walau sesaat. Dengan niat i'tikaf, bukan diam saja, ada niat. Apa niatnya? Nawaitul i'tikaf fi hadzal masjid ma dumtu fihi lillahi ta'ala. Jadi kalau orang masuk masjid, kaki kanan dia langkah tuh sampai shaf depan. Lebih-lebih kalau masjid yang besar, masjid wilayah ke wala masjid dekat Putrajaya. Nak pergi shaf depan tu ambil berapa menit? Orang yang masuk masjid, niat i'tikaf, masa pertama kali masuk dia i'tikaf. Langkah kakinya menuju ke shaf yang pertama sudah dinilai sebagai orang yang i'tikaf. Tapi kalau dia masuk masjid kaki kanan, tak niat i'tikaf, terus sampai masjid, sampai shaf depan dia i'tikaf. Nawaitul i'tikaf fi hadzal masjid ba'dum billahi ta'ala. Mula pahala i'tikafnya ketika dia sampai. Yang tadi mula dia masuk.
Tengok bagaimana punya halus mereka sampai ke ingin tidak terlepas peluang hatta beberapa saat untuk mendapatkan fadilatul i'tikaf bermula daripada masuk dalam masjid. Jangan sampai dilalaikan, tidak i'tikaf sehingga kita duduk berjam-jam di masjid masuk salatul Jum'ah. Masjid, berapa ramai yang i'tikaf dalam masjid? Mungkin jiran kita sama-sama datang, sama balik satu kereta. Yang satu dapat fadilatul i'tikaf, yang satu tak dapat. Macam mana tak dapat sama-sama duduk bersebelahan? Yang satu niat, yang satu tak niat. Jadi, i'tikaf niat di dalam masjid, berdiam sesaat di dalam masjid dengan niat i'tikaf. Tujuan daripada i'tikaf adalah mengimarahkan rumah Allah. Oleh sebab itu orang i'tikaf bertasbih, bertahmid, membaca Al-Quran sebagai memenuhi hak masjid untuk diimarahkan. Masuk masjid dengan kaki kanan. Bismillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulullah. Allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwaba rahmatik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa alihi. Allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwaba rahmatik. Bismillah, salawat kepada Nabi, baru doa. Bismillah, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa alihi. Allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwaba rahmatik. Kemudian hak masjid dilakukan salat 2 rakaat tahiyatul masjid. Kecuali kalau ada sebab-sebab tertentu yang dia tak salat. Contohnya masuk masjid selepas asar. Masuk masjid selepas salat subuh. Dalam waktu ini khilaf antara fuqaha. Boleh salat sunnah atau tak boleh. Salat al masjid boleh atau tak boleh. Maka untuk mengambil sikap khurujan minal khilaf. Terlepas daripada perbezaan ulama. Maka tak salat tahiyatul masjid jika digantikan dengan membaca subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar sebanyak 4 kali. Sebagai ganti daripada tahiyatul masjid. Dan kalau keluar kaki kiri sama juga berdoa dengan mengatakan a'udzubillahi minasyaitonir rajim wa junudih Allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwaba fadlik. Abwaba fadlik. Kemudian digalakkan berada dalam masjid untuk tidak melakukan hal-hal yang dilarang seperti berbincang tentang hal keduniaan, berbincang hal-hal tentang yang melalaikan, sembang-sembang, borak-borak jangan di masjid. Paham tu? Ibadah di masjid, amat digalakkan. Hal-hal yang tak perlu dilakukan di luar masjid. Ada berkenaan dengan kemuliaan. Oleh hada dalam zaman Nabi baginda Rasulullah ketika ada orang di masjid berteriak, siapa yang jumpa barang aku tolong kembalikan. Kata Nabi, la raddallahu dhallatak. Semoga Allah tak kasih balik barang engkau yang hilang tadi. Apa sebabnya? Sebab dia berteriak-teriak di masjid. Barangnya hilang. Ya, silakan cari. Tanya kepada pihak EJK masjid. Tak perlu berteriak-teriak. Ada orang jual barangan di masjid. Kata Nabi, la arbahallahu tijaratak. Semoga Allah tak bagi untung pada kau punya perniagaan. Oleh hada, jangan buat iklan perniagaan di masjid. Ada rumahnya Allah untuk ibadah, bukan untuk berbisnis. Kat pasar berbisnis. Hada berkenaan dengan kehormatan masjid yang perlu untuk dijaga. Dan bila dikumandangkan adzan, jawab seperti diajarkan oleh Nabi. Kalau muadzin beradzan, jawablah. Dan sampai kepada hayy alaitain, hayy alas salah, halal falah, bacanya jawabannya la haula wala quwwata illa billah. Selesai adzan, baca doa selepas adzan. Kata Nabi, orang yang mendengarkan adzan, menjawab adzan, membaca doa selepas adzan, maka wajib dia dapat syafaat aku nanti di hari kiamat. Oleh hada, kalau dengar suara adzan seronok, karena itu tiket bagi kita untuk mendapatkan syafaat. Dan digalakkan selepas adzan untuk kita berdoa, karena doa antara adzan dan iqamat mustajab. Maka dipilih doa terbaik, yaitu doa yang warid daripada Nabi. Allahumma inni as'alukal afwa wal afiyah wal mu'afatid daimah fid din wad dunya
wal akhirah. Walaupun doa ini bukan hanya dibaca selepas adzan saja, bila-bila masa, tapi karena ini doa jami', yakni doa merangkumi segala kebaikan, maka dibaca di waktu yang paling mustajab, yaitu antara adzan dengan iqamah. Kita kalau ada hajat-hajat yang mustahak dan penting, ambil peluang untuk untuk berdoa antara adzan dan iqamah, karena waktu itu waktu mustajab. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala kabulkan segala doa dan harapan kita, dan moga-moga Allah sampaikan kita ke bulan Ramadan, dan moga-moga masjid-masjid kita di bulan Ramadan ini imarah. Amin Allahumma amin. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. ما في الوجود ولا في الكون من أحد إلا فقير لفضل الواحد الأحد، معولون على إحسانه فقراء لفيض إفضاله يا نعم من صمدي. سبحان من خلق الأكوان من عدم وعمها منه بالإفضال والمدد. تبارك الله لا تحصى محامده وليس تحصر في هد ولا عدد. الله الله ربي لا شريك له، الله الله معبودي وملتهدي، الله الله لا أبغي به بدلا، الله الله مقصودي ومعتمدي. الله الله لا أحصي ثناه ولا أرجو سواه لكشف الدر والشدد. الله الله أدعوه وأسأله، الله الله مأمولي ومستندي. يا فرد يا حي يا قيوم يا ملكا يا أولا أزلي يا آخرا أبدي. أنت الغني عن الأمثال والشركاء، أنت المقدس عن زوج وعن ولدي. أنت الغياث لمن ضاقت مذاهبه ومن ألم به خطب من النكد. أنت القريب المجيب المستغاث به، وأنت يا رب للراجين بالرصد. أرجوك تغفر لي، أرجوك ترحمني، أرجوك تذهب ما عندي من الأودي، أرجوك تهديني، أرجوك ترشد ما هو الحق في فعلي ومعتقدي. أرجوك تكرمني، أرجوك ترفعني، أرجوك تسكنني في جنة الخلد، مع القرابة والأحباب تشملنا بالفضل والجود في الدنيا ويوم غدي. وجهت وجهي إليك الله مفتقرا لنيل معروفك الجاري بلا أمد، ولا برهت أمد الكف مبتهلا إليك فيها لي الأملاك والرغد، وقائلا بافتقار لا يفارقني يا سيدي يا كريم الوجه خذ بيدي. والحمد لله رب العالمين. أحسن. سلام الله عليك. هذا بسم الله. ختم بالدعاء يا عبد الرحمن. آمين عليكم. ختم بالدعاء. آمين. ختم الدعاء بالفاتحة. العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
ربنا انفعنا بما علمتنا ربي أمن الذي ينفعنا ربي فقهنا وفقه لنا وقرابات لنا في ديننا وأهل كل أنثى وذكر ربي وفقنا وفقكم لما ترتضي قولا وفعلا كراما وارزق كل حلالا دائما لا أتقيا وعونا مع نحظى بخير شر أصلنا كل شيء وأجر برضا منك العيون واقض عنا ربنا كل ديون قبل أن تأتينا رسل المنون وفت أنت أكرم ستر والصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب في لنا شفاء وعلى آل كرام شرفاء وعلى الصحب المصابح الأرى اللهم اهدنا بهدى واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا فيك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك الله ونعم الوكيل يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين اللهم بارك لنا في رجاء وشعبان وبين صيام رمضان اللهم بارك لنا في رجاء وشعبان وبين صيام رمضان اللهم بارك لنا في رجاء وشعبان وسنان اللهم بحق الفاتحة وسر الفاتحة وقرابة الفاتحة وانزل الفاتحة يا من أنزل الفاتحة اجعلنا من أمة صالحة في الدنيا والآخرة تجارتنا رابحة وعمورنا ناجحة وأوجادنا واضحة يا مجمل في الجمال جميل الدنيا والآخرة هل يتسك في الدنيا والآخرة إلهنا تمم النعم علينا وفقنا للشكر كما بقينا عليم اللهم تفضل وكما زدت فبارك وكما تصل فك الحمد اللهم يا أرحم الراحمين يا مولانا يا مجيب يا خديل يا غيث توسلناك بالحبيب تقضي حاجاتنا كريم تقضي حاجاتنا كريم تقضي حاجاتنا كريم مولانا يا السميع دعانا بحرمة سيدنا تقبل دعانا ربنا اغفر لنا وإخوانا سبقنا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا الذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون السلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سر الفاتحة. الرحمن الرحيم نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد وعلى آله وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.